Dua-dua ni, dia complement each other. Lembut. Hi guys, okay, for today's video, I akan try dengan you all produk baru daripada OTWOO ni. Kali ni, OTWOO dia collaborate dengan SHOPEE. So, untuk collaboration ni, diorang gelarkan sportskit. Kalau nak tahu lebih pasal produk ni, jom. Sebelum tu, kalau siapa yang baru first time masuk channel I, please consider untuk subscribe to my channel, hit the bell. Siapa yang dah pernah masuk tapi tak subscribe lagi, boleh pergi bawah and subscribe sekarang, okay? Untuk set ni, dia datang dengan satu primer, satu sponge and satu lagi foundation. Sebenarnya foundation ni kalau tak silap I, dia ada dua colour je. Satu is light, satu is medium. So yang I ambil ni is medium. And harga untuk satu set ni RM17. Sebenarnya produk yang datang ni very neat. I sangat suka sebab dia tulis kat sini sports kit. And dia datang dengan cover plastik and kotak yang sangat neat. So I rasa macam sangat kemas produk ni sebenarnya. So I akan buka dulu. Okay, as you know pun, produk daripada OTWOO ni memang kebanyakan ni memang bagus. Tapi I tak pernah try any primer daripada OTWOO lagi. So ini kira first time lah I try primer dia. So untuk today's video, I terfikir untuk buat something which is half of my face ni I akan pakai primer ni, and half of my face lagi I takkan pakai primer. Okay, sebenarnya masa I buka produk ni, I tergelak gila. Sebab apa tahu? I rasa kan, siapa yang kita tahu, OTWOO ni produk ni datang dari China. Tapi I rasa dia macam pakai Google Translate untuk translate kan everything yang ada kat belakang ni. I baca sikit lah bagi you all dengar kan. Dia kata produk ni adalah sebuah riasan penekanan pada kulit, membuatkan wajah anda tidak merasakan beban, tahan air kuat dan tahan lama. Lagi satu yang I rasa kelakar juga, dia cakap apa tau kat sini, enjoyment sportive face base. Tapi dia punya translate, set dasar makeup wajah, olahraga, menikmati. Okay, tak apa. Okay, so tak apa, it's okay. Kat bawah ni dia ada tulis juga SHOPEE. Okay, so ini memang collaborate antara OTWOO dengan SHOPEE. Okay, bila you all buka kotak tu, dia macam ni sebenarnya. Apa yang buat I excited, sebenarnya I nak try dia punya sponge ni. Sebab apa ramai yang beritahu I, sponge daripada OTWOO ni lembut. So I macam tak sabar nak try dia punya sponge ni. Tapi memang lembut lah, serius. Sebenarnya ini first time tau I try sponge daripada OTWOO. So bagi I basahkan dulu produk ni. Okay, I dah basahkan sponge ni, memang sangat-sangat lembut. Macam first bila I basahkan tadi, I macam amazed juga. I kata, wah lembutnya, patutlah ramai yang beritahu I OTWOO ni punya sponge bagus. Memang I tak sabar gila nak try sponge ni. Okay, bila basahkan sponge ni, memang dia mengembang juga. Kalau nak tengok perbezaan saiz dia, I letak kat depan ni tadi. Tadi dia muat kan dalam ni kan? Sekarang dia memang membesar sikit. Sponge ni bila kita basahkan, dia punya penyerapan tu lagi bagus tau. That's why kenapa I selalu cakap, kalau nak pakai sponge macam ni, better untuk basahkan. Supaya apa tau, penyerapan dia lagi bagus. So ini primer dia. Sebenarnya produk ni tak banyak, dia kecil je. Yes, okay, dalam dia sebenarnya ada 15ml je. Bagi I sangat worth it. So apa yang paling I suka, packaging ni dia datang plastik, and then dia ada penutup. So you boleh buka. Okay. Okay, sebenarnya cara buka dia ni bukan tarik ke atas. Cara buka dia ni, you kena tolak ke depan. So, kalau you buka ke atas tadi, jadi macam tu, tiba-tiba hilang kepala dia. And then penutup dia pun ada lubang macam ni. I akan try primer dia dulu. So, untuk primer ni, I akan pakai sebelah sini. Sebab I rasa sekarang muka I kat sebelah sini paling breakout sekali dan paling banyak masalah. So, I akan pakai dulu. Okay, kalau you all boleh nampak, primer dia ni, dia lebih kepada macam moisturizer punya consistency tau. Dia tak ada feel macam primer yang biasa I pakai. Dia ada rasa silikon. So, I tak tahu sama ada dia betul-betul boleh tutup I punya pores dengan I punya imperfection kat muka sebelah sini. Tapi I akan try dulu macam mana pun. So, I akan letak dulu sebelah sini. Feel dia sangat-sangat feel macam you pakai moisturizer. Tapi dia melekit sikit. Okay, tak apa, kita akan try foundation dulu. Produk ni dia sangat-sangat cair. Boleh nampak tak? Dia meleleh tau. So, tak apa, kita try dulu macam mana pun. So, tengok, dia sangat-sangat berair. So, I akan pakai sebelah sini dulu. I rasa foundation ni macam sangat-sangat kuning dengan kulit I. Okay, sebenarnya I quite impressed juga dengan produk ni. Sebab apa? Walaupun dia ni cair, tapi dia boleh tutup I punya imperfection. Mostly untuk sebelah yang I pakai primer ni tadi. Macam I cakap, sebelah yang I pakai primer ni tadi, banyak sangat kulit kering. And I ada macam breakout tau sebelah sini. But sebelah sini, dia tak banyak masalah. Ada juga kulit kering, tapi tak banyak masalah sebanyak yang sini tau. Lepas I pakai foundation ni, I nampak sebelah sini, dia lebih smooth sebenarnya. Walaupun sebelah sini nampak lebih banyak masalah, tapi I dapat smoothkan produk ni kat belah sini. Sebab apa? I pakai primer dia. Sebelah sini, yang I tak pakai primer ni tadi, dia still boleh nampak kesan I punya kulit kering kat sini. So, I rasa combination antara primer dengan foundation ni tadi sangat-sangat penting. Sebab apa? Bila you pakai alone, dia tak bagus. Tapi bila you combinekan dua tu, dia bagus. I nak tambah sikit untuk second layer. Okay, I akan pakai concealer. Concealer hari ni daripada NARS. Yang ni dia punya coat custard.
Okay, bila pakai concealer pun dia tak ada masalah untuk blend dengan foundation ni. So, I sangat-sangat suka. Sebenarnya, I amazed gila sekarang ni. I rasa macam excited gila bila try produk ni. Sebab apa produk ni bagus gila. Especially bila you campurkan dengan primer dia. So, bagi I siapkan dulu makeup ni. Kita akan cerita lebih lagi lepas ni pasal produk OTWOO collaborate dengan SHOPEE ni. Okay, so this is the final result. Overall, I sangat-sangat suka dengan set ni. Okay, sekali lagi I nak cakap, set ni datang dengan satu primer, satu sponge and satu foundation. Okay, I nak cerita one by one. First kali I nak cerita about the sponge. I sangat-sangat suka sponge ni. Sponge ni sangat-sangat lembut. I rasakan macam susah nak jumpa sponge yang murah tapi dia punya keadaan sangat-sangat lembut macam ni. So, I sangat-sangat suka. And then, tadi masa I letak produk kat muka, dia punya bouncing tu sangat-sangat bagus. Dia memang boleh ambil access produk yang ada kat muka you. So, memang I sangat-sangat suka dengan sponge ni. So, sponge ni sangat-sangat recommended. I sangat-sangat suka. Love sangat-sangat. I rasa lepas ni, walaupun kalau I tak pakai produk ni, I pakai produk lain pun, I akan pakai sponge ni. Okay, the second one, I nak cerita about primer dia. First kali bila I try primer dia tadi kat tangan, I rasa dia punya feel macam moisturizer je. So, I tak bagi expectation yang tinggi sebenarnya sebab I rasa macam you letak moisturizer je kat muka kan. Tapi, rupanya, bila I buat comparison between belah sini I tak pakai primer dia and belah sini I pakai primer dia, walaupun keadaan kulit I kat sini lebih teruk, dia punya efek sangat-sangat bagus. Walaupun I ada masalah kulit yang kering kat sini, dia still bagi I flawless effect. Apa yang paling penting kat sini I nak bagi tahu is kalau you nak pakai primer ni, you kena pakai sekali dengan foundation dia ni. So you kena mixkan ni dua baru dia dapat hasil yang macam sebelah sini. Kalau nak kata I suka ke produk ni, yes, I sangat-sangat suka. So you kena pakai ni dua-dua. Nak tak nak ke, suka tak suka, dia pakai dua-dua ni. Baru dia ada efek yang bagus. Foundation dia pula, I sangat-sangat suka. Dia sangat light kat kulit. Macam you tengok tadi, consistency dia ni, dia sangat-sangat cair. So dia memang very light kat kulit. Tapi you kena berhati-hati. Sebab apa, bila you pakai, dia memang akan meleleh sikit kat tangan. Waktu you nak dab tu, dia mesti akan terkena. So make sure kalau you pakai tudung, you jangan pegang tudung tu dulu. Sebab apa, dia akan comotkan tudung you. Tapi apa yang paling-paling I suka pasal produk ni is apa tau, dia sangat-sangat ringan kat kulit. You macam tak feel macam yang terlampau berat. I boleh cakap Foira Foundation walaupun dia punya efek memang sangat-sangat cantik, sangat-sangat flawless, tapi you boleh rasa dia berat kat kulit kan. Yang this one, I tak cakap dia se-flawless bila kita pakai Foira, tapi bagi I dah cukup bagus dah. Yang best sekali, dia tak rasa macam you pakai apa-apa kat kulit. Dia sangat-sangat ringan. Sangat-sangat suka dengan rasa keringanan dia kat kulit tu. And then satu lagi I nak betulkan, produk ni bukan plastik, dia kaca. So dia kaca. I ingat tadi plastik, rupanya dia kaca. Sebab apa, bila terjatuh tadi kan tiba-tiba bunyi tong. Sebab I tahu, oh kaca rupanya, ingatkan plastik. So kalau nak tanya pendapat I, okay ke tak produk ni, I akan kata yes. I sangat-sangat recommend untuk sesiapa kalau macam you rasa macam you nak satu set yang mana you tak perlu fikir untuk beli primer, tak perlu fikir untuk beli sponge, I sangat recommend untuk you dapatkan produk ni. Sama is RM17 je. Sangat-sangat berbaloi, sangat-sangat murah and sangat-sangat recommended. So, I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.